Pengerusi Barisan Nasional BN Sabah, Dato' Sri Bung Mokhtar Radin menyifatkan pertukaran portfolio antara beliau dan Timbalan Ketua Badan Pimpinan Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu Sabah, Dato' Masri Manjun, bukan isu besar yang boleh mengganggu-gugat pentadbiran kerajaan negeri. Pertukaran yang menyaksikan Bung Mokhtar yang juga Timbalan Ketua Menteri Satu dilantik sebagai Menteri Kerja Raya, manakala Masri memegang jawatan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan serta Menteri Kewangan Dua diumumkan Ketua Menteri Dato' Haji Jinor pada Selasa. Mengulas lanjut perkara itu, Bung Mokhtar menjelaskan walaupun terdapat salah faham, tetapi ia bukan satu permasalahan besar. Kami Barisan Nasional dan UMNO Sabah berpuas hati dengan perbincangan-perbincangan yang telah dilaksanakan untuk pengujudan kerajaan ini. Dan fokus utama kami yaitu untuk membantu kerajaan negeri membangun ekonomi, membela untuk nasib rakyat, melaksanakan aku janji yaitu manifesto yang telah kami tawarkan kepada rakyat, dan fokus utama yaitu membendung serangan penyakit COVID. Beliau berkata demikian dalam sidang media di kediaman beliau di Luyang pada Selasa 29 September. Sementara itu, Bung Mokhtar berkata beliau akan melapor diri ke Pejabat Kementerian Kerja Raya pada Rabu. Mengulas penularan wabak COVID-19 di Sabah, Bung Mokhtar maklumkan beliau sudah diberi taklimat penuh oleh Setiausaha Kerajaan Negeri Dato' Safar Untong.